Oke, okay, uh, sekarang kita tunjuk nombor 15 pula eh macam mana kita nak menyelesaikan soalan nombor 15 iaitu topik pelan dan dongakan. Okey. Uh, dalam rajah 9.91, okey bila soalan pelan dongakan mesti baca soalan sebabnya banyak maklumat yang berada pada soalan ni menunjukkan sebuah pejal dengan tapak segi empat tepat D E F G. Okey, bila dia cakap D E F G tu, awak kena tahu dekat mana? D E F G. Alright, itu tapak dia. Alright. Lepas tu di atas uh, suatu permukaan mengufuk. Okey. Segi empat tepat S P U T S P U T <coughs> adalah satah condong. Okey, satah condong eh. Tepi T, D. T, D. T, D mana T, D? td. Okay. T, D. S, H. S, H mana? S, H. J, E. J, E. Okay. lepas tu M, F. P, N. Dan U, G adalah tegak. Okey Diberi H, J. Sama dengan J, E. Sama dengan 3. Okey bila dia beri tu korang terus letak dekat uh, rajah. Tiga, tiga. Ha, itu. Okey, lepas tu uh, soalannya lukis dengan skala penuh pelan pepejal itu. Okey, sebelum kita lukis, uh, lukis pada jawapan, pada ruang jawapan, kita plan dulu apa yang kita nak lukis. Eh. Sekarang ni bila pelan, pelan, cikgu selalu ajar dalam kelas, bila pelan... Terus kepada basic shape. Basic shape dia adalah tapak dia. Maksudnya kita macam penyet rajah tu. Sampai tapak dia. So tapak dia sekarang. DGFE ah ha, itulah tapak dia tapak dia berbentuk segi empat lah segi empat okey yang mana segi empatnya berapa kali berapa kita plan dulu ah ha, 8 kamu boleh kamu boleh lukis melintang atau menegak ikut kamu Lapan. kamu cikgu cikgu lukis 8 sini 5 sini okey ah ha, itu basic shape dia 8 dengan 5 okey lepas tu Hmm, kita tengok daripada atas. Okey, sekarang ni kalau kita nak jelas lagi kan, kita letak apa point yang kita lukis tu. E, F, G, D kan? Okey. So, sekarang ni daripada atas. Mana daripada atas, apa point yang kita nampak? Kita bulatkan. T, U, P, S, N, H, N, H kan? M, J. Ha, maknanya ini semua... Poin-poin yang dari atas. Dari atas. Maknanya yang yang tegak. Ha, yang kamu tengok tegak tadi t di tegak ug tegak sh tegak pn tegak mf tegak je tegak so itulah pelan yang kita yang kita nak lukis ni poin-poin yang kita nak lukis okey bila t, t ni kalau kita penyet dia dia akan jatuh tegak kepada d so t jatuh atas d d dah ada poin dia so tak perlu dilukis apa-apa u dia jatuh tegak dekat g u jatuh tegak atas g so tak perlu lukis apa-apa S jatuh tegak atas H. Kita kena teruskan sampai ke bawah. Dia jatuh kat mana? Jatuh kat tengah-tengah kan? Tengah-tengah di antara D dan E. Okey, di antara D dan E berapa cm ni nak lukis point S ni yang jatuh dekat sini ni. Point S yang jatuh kat sini ni kita nak lukis tu berapa cm? daripada E. Maknanya daripada E ni kita kena lukis something ni kat sini ni. Kena ada garis ni. Berapa cm tu kita kena find out. Okey. Sekarang ni kita nampak JH 3. So yang ni pun 3 lah. Maknanya. So sekarang ni kita ukur 3 cm sini. Ha, belum ukur lagi lah. Maknanya kita uh, kita just agak je 3 cm sini. Nanti kita lukis eh. Lepas tu atas pun kan dia sama ni kan. N ni pun kan. Jatuh atas N Jatuh dekat sini Ha, ni dia macam uh, benda yang ni lah Ok so 3 juga di, di sini Lepas tu kita garis Haa dia ada satu garisan di situ Di mana inilah garis S P yang kita nampak itu Okey, lepas tu uh, J Tadi dah settle kan ni Settle Ni settle semua. J. J jatuh atas E. J ni sebenarnya jatuh atas E. yang ha, kita letak macam tu je lah. Lepas tu M tu. M jatuh atas F. So semua settle. Ha, bila semua dah settle. Okey lengkap lah. Itu pelan kita. So sekarang. Baru kita nak buat dekat sini. Okey. Kita buat dekat ruang jawapan. Ruang jawapannya di sini. Pasal dia. Oh, okey. Sebab nampak macam kelabu tadi. Okey, ruang jawapannya. Kita nak lukis ni lah apa yang kita plan. kita plan tadi. Ha, plan yang kita plan tadi. Ha. Kenapa dia kelabu? Sekejap dia kelabu. Sekejap dia okey. Okey, tak apa. Harap-harap okey lah lepas ni. Alright. So, sekarang kita lukis ya. Eh? Bila kamu nak melukis ni, untuk mengelakkan kamu kehilangan markah, okey. Make sure kamu ada kertas kajang tu. Ha, hmm, kejap eh. Cikgu ambil kertas aja Nanti bila periksa, korang boleh angkat tangan. Okey, minta dengan pemeriksa nak kertas yang macam ni. Supaya korang boleh lapik. Okey, korang boleh lapik macam ni. Kan, boleh lapik macam ni. Dan korang nampak line yang korang nak lukis tu. Mula-mula tu, line yang mula-mula tu penting. Okey, bila korang nak lukis yang 8cm ni kan. Ni 8 cm ni kan. Ha, kita nak lukis 8 cm tu. Kalau boleh kita lapik dengan kertas kajang. Kita follow line dekat situ. Mana lah. Okay, 8 cm. So. Ha, uh, ukuran mesti betul. 8 cm nya tu. Nampak? 8 cm cikgu tu. Macam blur sikit eh. Tak nampak eh. Okay. Lepas tu. Bila kamu nak buat uh, 5 cm eh. 8 dengan. Ha, uh, 8 dengan 5. Okay. Make sure betul-betul. Ha, ni ni, sengkat ni Betul-betul dekat garis, ha, macam tu Baru kita akan mendapat Yang 90 degrees betul-betul Eh, so Okay Garis, 5 Okay, yang ni pun Kalau kamu perhatikan Memang uh, Okay, nak buat 5 kan Okay, line ni, nampak line 5 ni Berada di atas ha, Dia memang straight Dekat garis tu ha 5 tu okey nak memastikan betul-betul 90 darjah ha okey lepas tu oh cikgu punya ni bukan 8 bukan 90 darjah nampak so kalau nak kena ni kena make sure so ini masalah eh bila kamu tak cukup 90 darjah atau melebihi 90 darjah dia akan jadi... Apa nama ni? Hilang markah lah. Sekejap. Okey. Yang uh, garis ni tadi kita dah dapat. Kalau nak tepat betul-betul kan. Nak tepat betul-betul. Macam tadi cikgu dah saya kan. Kamu guna... Apa nama ni? Protractor kan. Jangka sudut. Jangka sudut. Kita ukur... Buat ukuran 90 darjah betul-betul. Ha. Eh, Maknanya letakkan betul-betul. Jangka sudut macam... Yang ni macam tak bagus sangat ni. Ambil jangka sudut yang biasa tu yang bagus. Sebab dia point dia nampak dia boleh lari-lari kan. Okey 90 darjah. Ha, 90 darjah kita tanda dulu. Okey di sebelah sini pun ukur 90 darjah. Okey pastikan point yang uh, 8 cm tu betul-betul di tengah 90 darjah. Ha, tu. Okey lepas tu baru kita ukur. Ha, kita ukur. 5 cm itu. Ha, supaya kita tidaklah tersasar. Eh. Dia memang kualiti kena jaga bila buat uh, pelan dongakan ni. Eh. Pensil kena tajam. Sebab kalau pensil tumpul nanti dia lari juga. Ha, dia makan juga ni uh, measurement dia tu. Okey 5 sini pun. Ha, bila kamu ukur tu pastikan yang kamu tanda tadi nampak kat sini kan. Ha. So 5 Okey. Okey. So sekarang ni 8 cm ni. Ha memang tepat 8 cm nampak. Kalau macam tadi cikgu pakai buat je kan. Cikgu tak gunakan protractor atau jangka sudut, dia macam kan uh, macam melebihi 8 dapat yang atas ni. Ha tapi sekarang ha memang dia 8 cm nampak. Cantik ngam-ngam. Okey so alhamdulillah kita dah dapat ni. Make sure jangan lebih, jangan ada lebih, jangan ada gap. Gap maknanya macam yang ni terkurang, dia ada macam putus kat sini, macam dia tak bersambung. Ah tak boleh. Itu pun akan dipotong markah eh. Okay, yang tu dah settle. So yang sekarang kita akan buat yang mana? Yang ni ni. Yang PS ni, PS ni 3 kan. So kita kena ukur daripada kanan eh, daripada kanan kita ukur 3 tiga daripada kanan. Okey. Kita tanda dulu. Tiga juga daripada sini. Kita tanda dulu. Ha, lepas tu baru kita lukis. Hmm. Baru dapat pelan, pelan kita yang tepat. Okay, nanti pemeriksa dia akan ada plastik tau. Dia letak je plastik dia tu. Kalau macam tak nampak apa-apa garis yang keluar, maka dia terus direct bagi tiga markah. Ha. Uh, so, untuk satu plan tiga markah. Okay. Alright. Seterusnya kita pergi kepada uh, soalan B. Soalan B satu. Okay, soalan B satu dia minta apa? Soalan B1 ni selalunya dia daripada soalan A tadi. Bongkah yang tadi soalan A tadi. Maknanya kamu kena make sure kamu uh, ambil balik apa yang dekat soalan A tadi. Yang 3 dengan 3 ni kan. Okey kita salin balik di sini. HJ 3. JE pun 3. Okey yang lain 5, 8 samalah. Okey apa dia buat dengan bongkah ni kita kena baca. Ha, mesti baca. Panjang tapi mesti baca. Raja 91 telah dipotong. Okey, sembilan satu tadi yang rajah ni ni. Okey, rajah ni telah dipotong dia kata ha dipotong kat sini. Okey. Uh, dan dikeluarkan pada satah SPUT. S P U T. Mana SPUT-nya? S P U T. -T. Okey, dikeluarkan satah ni SPUT. Pada rajah ni dia dipotong sini, dia potong sini kan. Dia keluarkan yang tu. Okey. Faham? Alright. Lepas tu sukuan silinder, sukuan silinder ini dicantum pula. Okay. Ni dua benda dia buat ni. Selalunya soalan untuk SPM ni, satu perkara je dia buat. Sama ada dia potong, dia kurangkan atau dia tambah. Tapi yang ni dah lah dia potong. Lepas tu dia tambah pula. Ha, okay. Boleh jadilah untuk 2021 ni kan. Tak sure juga. Ha, kalau dia nak bagi senang, Alhamdulillah. Kalau dia nak bagi macam ni lah, itulah kamu kena bersedia lah. Okay. Lepas tu dia kata... H, J, M, N H, J, J Ni J M, N okey Seperti yang uh, H, J, M, N Oh, dia kata sukuan silinder dicantumkan Kepada pepejal Pada satah mengupuk H, J, M, N Oh, sukuan silinder dicantumkan Pada satah H, J, M, N ni Tapi dia ada terlebih, nampak tak? Terlebih, KLMJ tu terlebih eh Ha, dia sampai 3 tu kat sini je. Sampai J je. Lepas tu JK ni ada sambungan lagi. Tak tahu berapa tu. Okey. Seperti yang tunjukkan Raja 91. Diberi jejari silinder. Okey. Ini adalah sukuan silinder. Ni sukuan silinder. Dan jejari. Jejari bila sukuan silinder maknanya pusat dia di H. Pusat dia di H. Jejari dia HR dengan jejari dia HK. Okey. So jejari dia dia kata 4 cm. Jejari silinder ialah 4 cm. Maknanya R ke H ni 4 cm jejari dia. H ke K pun 4 cm. Bila 4 cm maknanya sini 3 kan. Sini jadi 1 lah. Ha, macam tu. Okay. Lepas tu uh, sama dengan TV. TV mana? TV. Oh okay. Yang ini ni jejari dia ni. Okay. 4 cm ni pula sama dengan T ke V. T ke V pun 4. Okay. Nampak? Ha, tu bila maklumat diberi kita kena uh, masukkan dalam rajah supaya kita jelas nanti kita nak lukis everything okey. Lepas tu AD dia kata AD AD sama dengan BG sama dengan WN sama dengan ML. Okey kita tandalah banyak sangat eh. AD BG WN ah uh, kita tanda yang sama tu. Uh, M ML MKL ni sama Okey, Lepas tu V ke H. V ke H pun sama. J ke K pun sama. 1 cm. Okey. Maknanya ni 1, ni 1. 1, ni 1. Ni 1, ni 1. Satu. Ni 1, satu, ni 1. Satu. Ha, ni memang 1 tadi. Ha, kita dapat tadi kan. Okey. Lepas tu dia kata. Lukis skala penuh. Dongakkan. Dongakkan. Yang dilihat uh, daripada X. Cikgu tak baca dah tengah-tengah ni. Cikgu terus je sampai hujung. Dilihat daripada X. Maknanya X kat sini. Ah ha, ini dongakkan depan lah. Maknanya kamu bayangkan kamu berada di X ni. Okey. Kamu penyit rajah tu sampai ke belakang. Ha. Macam mana kamu dapat dia. So bila ni. Maknanya yang kamu akan lihat adalah sisi AB. Ah ha, bukan sisi dia yang, yang akan lenyap. Sisi yang kamu tolak tu AB kamu tolak. A jatuh atas B. D jatuh atas G. Macam tu lah. Okey. Mula-mula kita pergi dulu kepada mm, yang paling belakang bila kita tolak okay, tolak yang paling belakang sekali maknanya sekarang ni kita okay, apa kalau dari depan kita katakanlah kita tengok daripada tapak eh daripada tapak kita kita start daripada D D bila penyet dia jatuh dekat G okey E bila penyet jatuh dekat F So mula-mula kita kena lukis daripada tapak ni G ke F G ke F ni berapa? 8 Okey, kita plan dulu So sekarang ni daripada lantai Sebab kita kan kita kan duduk macam ni ha, So ini dinding tau Macam dinding Tadi tu macam tapak kan Plan Sekarang dinding pula So daripada lantai DE tu kita lukis dulu Itu 8 Okey, 8 Lepas tu dia naik hmm, naik ke atas ni kan. Daripada F dia naik ke M. Okey, naik ke M berapa? 3. So F naik ke M 3 eh. F naik ke M 3. Okey, tapi dia ada naik lagi. Ha jap eh. Yang ni dia naik sampai sini. Dia ada lagi silinder di atas ni. Tapi tak tahu berapa ni nanti. Kita kita ni tengok dulu ya. Macam yang silinder ni bila dia dari tepi. Dia akan jadi bentuk yang macam. Uh, dia akan jadi bentuk ni lah. Ha, inilah yang kamu tengok daripada sini. Daripada X kan. So yang ni kita lukis dulu. Yang ni tiga. Yang ni tiga. Okay. Alright. Um, lepas tu kita nampak pula. K. Okay. H, okay. K, H. Uh, T, kan? Oh, kita nampak yang ni semua ni. Yang ni semua kita nampak. Eh? A penyek dekat B. T penyek dekat U. Uh, dia macam tu. Okay. So, sekarang ni. Tiga. Kalau kita daripada sini. Ini pun tiga juga. Tiga. Tiga ukur 3, ukur 3, okey ukur 3. So kita nampak yang macam ni lah. Macam ni kan. Ni jadi satu tau. Ni tiga tadi, tiga ni satu. Kan? Okey H ni. Sebab nampak H ni kan. H ni kita nampak dia di tengah-tengah, nampak tak tengah-tengah dinding ni? Okey. Ah uh, H tadi di tengah kan? Nampak H di tengah, okey. So H ni Cikgu dah lukis dah H ni kat tengah. Lepas tu kan dia uh, ini merupakan sukuan silinder tadi. Kita nak, kita akan nampak tau daripada daripada pandangan X kita nampaklah sukuan silinder ni dan, dan kalau kita penyek kan kan sebenarnya uh, kalau nak senang kan awak tengok yang garis yang selari dengan anak panah ni semua penyek. A uh, R tu dia penyet ke Q Maknanya memang di belakang sana pun uh, Begitulah corak dia sama kan Bentuknya tu adalah bentuk yang sama. So, dia penyek. So, dia macam lenyap lah. Lenyap. RQ tu akan lenyap. Ah, ha, penyek je tu. K ni macam penyek ke L. So, dia dia garis yang selari dengan ni akan lenyap tau. So, dia dah tak wujud. Yang garis yang selain daripada sini je. Ah, ha, maknanya kan macam RH ni kan tak selari dengan ni. H, K tak selari dengan ni. So, kita nampak lah H, K. Okay, dengan... HR. Ah, ha, R tak atas sana. Okey, lepas tu yang ni ni. Ni kan? Ha ni. VT ni, okey, 4. So kita tapi dia naik kan. Dekat sini kan dia bukan se sama kan. HK ni rendah sikit, VT ni atas sikit dan bezanya tu satu, nampak? Ha ni lah dia naik satu. Dia naik dulu satu, lepas tu baru ke aa, baru 4. Okey, tapi di bawah ni lapan tau. Kalau kamu perasan, sini 3 kan? Sini yang luar ni satu ni dekat luar tau. Dia macam terlebih kat sini kan. Dia bukan termasuk dengan lapan ni. Ha, kan dia macam gap kat sini. Nampak ni? Ni eh, macam dekat sini kan ada gap kan bawah ni. Ha, kan kalau dia jatuh kat lantai dia jatuh kat sini kan. Ha, so tu macam tu. So ada ada lubang kat sini lah macam tu. So empat je. Empat, tiga, tujuh. So satu CM ni dia sengit macam ni. Ha, inilah yang sengit ni. Yang kita nampak 80 ni kan. Ha, macam tu. Okay. So yang tu saya rasa habis dah. Kalau kita tengok pun kita check pun yang garis yang macam ni semua tak kita lukis RQ. RQ maknanya R. Ha, kita yang nampak depan sekali tu R. R. R, R ni ada kat sini. V. Ha, v kat sini. H. Ha, H kat sini. K. Ha, macam tu. So R ni dia penyet dekat Q. V penyet dekat W. H penyet dekat N. J penyet dekat M. Ha, J dekat sini lah. J tadi. J yang yang ni kan? Ha, lepas tu K penyek dekat L. Ha, cara kamu nak check. Kamu tengok garis yang selari dengan anak panah ni semua settle. Kamu dah penyek dia. Okay? Dan yang paling depan sekali ni semua kamu dah dah make sure ada di hadapan ni. Okay, tapi cikgu nak bagi tahu label tak payah tau sebenarnya. Cuma bila kamu buat point itu, kamu kena tahu di mana point itu kan. Macam D kat sini, A kat sini, di kat sini yang ha, macam tu kena tahulah point tu di mana supaya kita uh, lukis dengan betul sebab bila pelan akan ni shape salah katakanlah kamu dapat ni katakanlah uh, kamu buat shape dia yang ni kamu tak berjaya buat yang ini kamu tinggal kamu buat shape yang ini je yang bawah ni je kamu tak akan dapat markah yang pertama tu ha itu masalahnya Pelan kan ni. Dia terus kosong. Bila shape dia tu tak kena, shape asal tak kena maknanya. Contohnya macam yang ni pun kalau kamu kamu buat straight kamu nampak straight ke, ha tak boleh. Nanti dia jadi habis kosong semua. Ha dia bukan ambil sikit-sikit macam tu kan? Alright. So itulah untuk B. Ha cikgu dah cakap tadi macam mana cara nak melukis. Cikgu harap kamu boleh lukis dengan tepat dan gunakan jangka, sudut untuk mengukur 90 darjah dengan tepat. Ukit okay, ukuran ni semua ni. Ni nak ukur ni macam mana ni. Ha, kena tunjuk jugalah kot eh. Okey tak apa kita cek kita tunjuk lah. Video ni nanti kalau lama-lama dia turn off. Sekejap ni. Eh. Mana garis dia ni. Ha. Okey kita lukis sekarang ni. Lapan dulu. Buat lapan dulu. Mana garis. Lapan dulu. Sebab yang ni empat markah. Kena jaga. 8, okey. Hmm. Lepas tu um, naik dari sini satu. Naiknya satu, setakat satu tu okey lah kot. Ha, uh, okey naik satu, okey setelah naik satunya. Lepas tu sebelah sini pula naiknya tiga, ha, uh, macam tu. Dia bila ni, bila dongakkan ni kita lukis, uh, ya, yeah? uh, kita yang sengit-sengit ni kan lepas satu ni kan dia sengit kan. Yang sengit ni kau jangan lukis dulu. Awak lukis last kali yang sengit tu. Sekarang lukis yang tegak-tegak dulu. Ha, yang yang boleh diukur lah kan. Okey lepas tu tiga. Lepas tu ke sini tiga kan. Ke sini tiga. Ha, ini kena make sure betul-betul 90 darjah ni. Okey tiga. Okey ni kan. Cikgu tak nampak. Okey. Ni tiga. Sini bawah ni. Ha, kan. Dia punya senggat tu jaga eh. Untuk mengukur tiga tu. Alright. Tiga. Sini. Ha, dah dapat H nya. H kita di situ. H kita di sini. Eh. H lepas tu naik ke atas. Ni tiga sampai sini. Naik ke atas empat. Ah ni cara kamu nak lukis. Okay. H tu lah. H tu kan dekat tengah kan. So dia. Okey, lukis sampai atas dulu. Yang ni empat. Yang ni dia kena sebenarnya yang ni kalau nak ni terus sambung sampai empat tu tau. Supaya tak nampak orang kata apa. Ah ha, ni satu lagi. Ha, bila melukis asing macam ni, kamu kena make sure. Hmm. Okey. Supaya nampak jangan nampak ah uh, sini tebal, sini nipis. Tak boleh. Ah uh, tu kena jaga juga. Bila ni. Okey, jangka lukis kena cari jangka lukis lah. Cikgu tak ada jangka lukis sekarang. Jangka lukis nanti awak buat kat sini. Awak ukur jangka lukis tu, uh, dia empat, Okey. Letak dia punya jarum kat sini, uh, jalan kat sini. Mesti guna jangka lukis. Kalau tak guna jangka lukis, habis. Pun akan dapat kosong markah. Kalau pemeriksa nampak tak guna jangka lukis, habis. Kosong markah. Okey. lepas tu kamu naik sini satu. Ha, ni cikgu tunjuk cara sikit-sikit je lah. Nanti awak buat betul-betul eh. Okey. tunjuk satu tu Lepas tu empat kan Empat Okay lepas tu macam ni Haa macam tu Yang ni kamu ambil jangka lukis Buat macam tu Label tak perlu Tanpa label diterima dalam SPM So yang ini ni Nanti dia akan dapat empat markah Okay Markah pertama dia tengok shape penuh. Yang ni mesti guna jangka lukis. Kalau tak guna jangka lukis habis kosong. Lepas tu uh, dia akan tengok betul tak ada bentuk ni dengan bentuk ni. Okey dapat markah yang pertama. Okey. Lepas tu dia akan tengok measurement. Setiap satu ni measurementnya betul markah kedua. Lepas tu dia tengok kualiti lah. Ha, uh, itu dua markah kualiti. Ha, uh, itu dapat empat markah untuk soalan B1. Okey. Okey, sekarang kita sambung uh, B2 pula, B2. Bila B2, kita tengok B2. Okey. Kalau kamu pun dalam SPM, uh, nak buat B2 pula, kita padamlah semua dulu, then baru kita tengok pula daripada B2, okey. Daripada B2, B2 maknanya daripada Y, dilihat daripada Y. So lihat daripada Y, so hmm jadi bela kejap eh focus. Uh, okay. So, dilihat daripada Y. Maknanya sekarang ni kita tengok. Kalau daripada Y, pandangan sisi tau. Bila pandangan sisi, uh, maknanya kita akan lihat garis yang uh, macam ni. Uh, garis yang macam ni, semua lenyap. Uh, kau tadi pandangan depan, garis yang macam tu. Uh, yang macam tu sebab dia lukis 3D kan. So, dia macam tu, macam tu semua lenyap ah ha, lenyap kan macam. Kalau daripada uh, dongakan, garis yang tegak semua lenyap ah ha, macam tu. Lenyap maknanya hilang dia penget-penget-penget kan. So yang macam ni daripada sisi, daripada sisi meaning kalau kita tengok daripada sisi okey E jatuh terus dekat D. Ah ha, tu. Maknanya yang yang lenyap tu garis yang macam ni. Ah ha, dia lenyap ni. Maknanya garis yang akan nampak adalah garis yang yang macam tu lah. Ah ha, macam tu. Dari sisi kan daripada sisi eh. Okey, so daripada lantai ini kan memang kalau kita nak penyet susah lah sebab kita akan kena tengok daripada sini juga uh, untuk case ni. Okey, daripada lantai kita nampak E dengan F. E kalau kita penyet jatuh dekat D, F jatuh dekat G. Okey, so E, F kita lukis dulu. E, F tu lima kan. Daripada lantai ni, kita start pada lantai. Kalau dongakkan dongakkan memang kita start pada lantai senang eh okey daripada lantai 5 ni lepas tu yang ni e yang ni f okey okey lepas tu e ni naiknya ke j kan j ni pula depan dia ada k nampak paling depan kita nampak k lah k jatuh dekat j jatuh dekat h uh, dan dinding belakang sekali jatuh kat sini kat tengah-tengah lah So tak apa dia tengah-tengah yang tadi E okey E jatuh dekat D K jatuh dekat J jatuh dekat H jatuh kat tengah ni so K ni J ni dia tingginya berapa daripada E tiga kan so maknanya kita benar tu dulu tiga daripada E daripada E kita benar tiga okey ni naik tiga okey ni settle ni settle ni settle naik ni okey lepas tu sebelah sana J ni dia dengan M pasangan dia tu dengan M sebab naik atas FM kan so naik atas F pun 3 ah ha, dia macam tu okey kita tengok macam tu so ini nampak KL ni KL ni okey L jatuh atas M atas N ah ha, pasangan dia K dengan L J dengan M kan H dengan N E dengan F okey pasangan atas dia K dengan L ada garis kan K dengan L so kita buatlah garis okey lepas tu Dinaik atas lagi ah ini merupakan sukuan silinder bila sukuan silinder kalau kamu penyet bulat ni kan kan cikgu dah cakap dalam kelas bila penyet bila bulat kita penyet dia akan dapat empat segi penyet daripada sisi penyet daripada tinggi silinder tu dia akan nampak segi empat betul tak maknanya yang ini ni, bila dah dah penyet ke penyet dekat L dia akan nampak ni je segi empat ni je Ah ha, silinder ni bila dia penyet dia akan nampak segi empat ni je RQHN ni je. So, L jatuh dekat N. Lepas tu nampak Q, nampak R. So, dia kena benda yang ni lah. Atas lagi ni berapa ni? Berapa R ke H ni? Empat kan? So, naik empat lagi. Naik empat. Ha, macam tu. Maknanya, naik daripada E tadi kan? J. J kan dekat H. Ha, tu. Dia naik. Naik lagi. Empat. Naik empat. Naik empat. Okay. Tu dah sampai ke puncak lah tu. RQ tu. RQ sebab depan ni tak ada depan r ni tak ada apa-apa tak ada apa-apa memang kita akan nampak terus r dengan q tu dan ada garis di situ so rq okey sekarang kita kena kaji dari kita kena ke bawah balik ke bawah okey naik sini nampak ni eh yang yang mata kita macam ni ha nampak ni mata kita macam ni ada point a di belakang sana eh dekat atas f pun ada point b di belakang sana a dengan b ni E dengan B ni kalau kita perhatikan dia di sini wujud line itu ok, tapi dia tak nampak dilindungi oleh dinding ni wujud dia wujud di belakang sana AB tu dan AB ni tinggi daripada D daripada D yang E kan dia penyet jatuh kat D kan so yang berkaitan ni lah ni tinggi dia satu so naik satu kamu kena buat garis putus-putus ah ha, inilah A dengan E eh, dengan apa ni tadi? Tak nampak pula B. Ha. Kan sebab EF jatuh dekat G. Kalau komplemennya F daripada sisi dia jatuh dekat G, tapi atas G tu satu naik B. Ha ni. lah Ha ni F jatuh atas G dan naik atas dia B. Ha gitu. So macam tu kaitan dia. Lepas tu kita tengok lagi naik ke atas K. K tak ada apa-apa, dia jatuh kat sini. Alright. Okey, kita nampak ni. Ni pada silinder ni, pada silinder ni ada V dengan W. V dengan W di mana V ni kalau penyet jatuh kat T, W penyet jatuh dekat U. Maknanya wujud juga garis ini. Ha, tadi yang kita lukis adalah yang K ni kan tadi, K jatuh dekat H, L jatuh dekat N. Tapi atas sikit satu ni naik satu ni daripada K dengan L ini dia naik satu satu cm di sini naik 1 cm ada wujud satu garis lagi iaitu V dengan W ah ha, di situ VW nampak so itu wujud di belakang sana sebab dilindungi oleh silinder ni sepuan silinder ni so dia wujud tapi tak nampak so kita kena buat secara putus putus ah ha, begitu so ah ha, cikgu rasa habis dah sebab semua kita dah bulat kan yang ni pun habis settle okey dari atas settle Ni settle. Ini pun settle tadi. VW dah lukis. AB pun settle dah lukis. Ha. Kita kena tengok macam tu lah. Maknanya pandangan sisi kita tengok poin-poin yang macam tu. Pandangan depan kita tengok poin yang ke situ. Eh, poin yang ke mengikut anak panah ini. Kalau dari sisi kita tengok yang garis melentang itu. Ha. Kita hapuskan. Maknanya kita penyetkan rajah itu. So, semua poin-poin itu mesti kita Uh, lukis eh, Kalau dia wujud di belakang Kita kena lukis secara putus Putus Haa ni wujud Tapi tak nampak sebab di belakang Di belakang dinding ni Sebab kita berada di, di depan ni Kita duduk depan ni Kita duduk sebelah sini Maka kita nampak dinding ni dulu Baru kita nampak ni kan Ni wujud tapi tak nampak Oleh pandangan mata Maka kita kena lukis dia secara putus Putus Haa ni awak buat nanti Cikgu tak tunjuk dah lah kan. Tadi cikgu dah tunjuk dah untuk A, A dengan B1. So ini make sure ukuran semua. Bila awak buat ni awak kena buat sampai atas tau. Maknanya sini tiga kan. Sini tiga. Sini empat. So buat terus tujuh tu. Bila awak buat. Jangan awak buat tiga dulu lepas tu baru buat empat. Ha, ini yang akan menimbulkan uh, kata non-collinear. Non-collinear maknanya dia macam lukisan kita tu kan. Bila awak buat. Cikgu tunjuk lah. Bila awak buat Tiga. Tiga dulu. Awak buat tiga dulu kan. Mula buat lima. Okey. Awak buat lima. Awak buat lima. Ni selalu kesalahan pelajar. Eh? Dia buat lima. Lepas dia buat tiga dulu. Dia buat tiga. Kan. Dia buat tiga. Lepas tu kan. Uh, dia buat lima lagi. Dia lukis satu-satu tau. Bila yang pelajar yang lukis satu-satu ni. Dia akan menyebabkan non-collinear. Uh, bila dia ukur empat ni kadang-kadang. Uh, dia ukur macam ni. Uh, dia ukur macam ni. Kan nampak tak? Nampak tak? Ha. Ha dia macam uih, Ha bila pemeriksa cek alamat dia terkeluarlah dia ter, ha dia macam itulah maknanya. So sekarang ni untuk cara yang betul awak lukis terus. Okey bila awak lukis 5, awak lukis 5 Mesti berpandukan kertas kajang tadi. Okey. Lepas tu terus lukis 7 Sebab tahu tiga sini empat sini kan. Itu sebab cikgu kata kena buat pelan macam ni. Senang bila awak nampak Oh tujuh Terus lukis tujuh itu Tujuh tu terus naik atas So awak takkan uh, Takkan ada masalah um, Sengit-sengit tu lah ha, Dia macam tu tujuh terus Yang ni pun Tujuh terus basic shape tu Basic shape tu kena jaga eh Tujuh terus ha, Lepas tu yang atas ni pun Lima ha, Nampak dia kalau setakat 0.1 Tak apa Jangan melebihi 0.2 Eh Maknanya ukuran kamu ni Kalau macam Alah 5.1 Okey lah Tapi jangan 5.3 5.4 habis Maknanya sengit sangat ha, Lepas tu baru Pergi dekat yang Garis yang tengah tu ah Ni ukur Baru ukur 3 Ukur 3. Okay, so inilah kalau yang dah siapnya. So cikgu harap kamu uh, ambil beratlah tentang apa yang cikgu nyatakan tadi. Bila Bilenan kolini tadi pun dah potong markah untuk kualiti. Eh. Markah dia akan bagi ikut shape shape asal dua segi empat ni ada dia akan dapat markah yang pertama. Lepas tu uh, dia tengok uh, ukuran ukuran mesti tepat dapat markah yang kedua. Lepas tu, markah yang ketiga garis putus-putus. Mesti dua-dua ada. Kalau salah satu tak ada pun tak dapat dah markah yang ketiga. Dan kualiti. Kualiti tu kita tengok dari dari segi collinear. Uh, dari segi 90 degrees kamu, dari segi uh, ada tak gap. Uh, macam tu lah. So, dapat markah terus dua. So, dapat lima markah untuk bahagian B2. So, jaga markah dan cikgu harap kamu dapat 12 markah untuk pelan dan dongakan.